Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni, syarah kitab tauhid. Kita masih berbicara tentang bab berhukum selain daripada hukum Allah SWT lah. Jadi ketiga ni kita bicara dah sikit, cuma kita ulas sikitlah. Pasal dia banyak dah ada. Kita berhenti tengah jalan lah. Ada kerja dia. Okey, yang ketiga dah, hukum asal dari berhukum dengan selain hukum Allah. Apakah hukum asal dari berhukum dengan selain hukum Allah? Adakah terus kafir besar atau kafir kecil ni? Hukum asal dari berhukum pada selain hukum Allah SWT adalah kufur asghar, kufur kecil. Tidak jadi kafir besar, tidak maksudnya dosa besar sajalah, tidak jadi kafir lagi lah. Kecuali ada petunjuk yang menunjukkan bahawa kekufuran tersebut berkaitan dengan keyakinan dalam hati perut dia dan menyebabkan berubahnya status dari kufur asghar, kufur kecil, dosa besar saja bukan kafir, menjadi kufur akbar, jadi kafir sungguh dah. Dari pembahasan di atas kita dapatlah kesimpulan bahawa hukum asal dari berhukum dengan selain hukum Allah adalah kufur asghar, kufur kecil. Tak siapa kafir besar, kafir sungguh. Maka dari itulah yang dituntut adalah setiap orang mestilah berhukum dengan hukum Allah yang hukumnya adalah wajib. Dan meninggalkannya merupakan kufur asghar, kufur kecil. Ada berapa dalil yang menjelaskan hal ini. Dalil pertama, perkataan sahabat tabi'in, iaitu Abdullah bin Syaqiq yang berkata, "Ma kana as-sahabata yaruna syai'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghairu as-salah." Tidaklah para sahabat memandang suatu amalan yang jika ditinggalkan menjadi kufur, menjadi kafir, kecuali solat. Hadis Tirmizi lah, nombor 2922. Kita baca. Ya dah lah, sahabat nak. Kita ulas sikit lah. Maksudnya adalah para sahabat memandang bahawa tidak ada amalan yang jika ditinggalkan menjadikan seorang itu kafir terus, kecuali solat. Adapun amalan selain solat jika ditinggalkan tidaklah menjadikan seorang terus kafir besarlah, kafir sungguh, kafir keluar daripada millah Islam. Contohnya adalah meninggalkan puasa, meninggalkan haji padahal mampu, meninggalkan berbakti kepada kedua orang tua. Itu semua wajib besar berlaku dah. Tapi tinggal haji walaupun mampu, tinggal puasa, tinggal tak berderhaka kepada mak bapak, tak kafir besar lagi dah. Dan meninggalkan zakat. Menurut pendapat yang kuat, tidaklah menyebabkan seorang itu kafir sungguh, kafir sebenar dah, keluar pada Islam tidak lagi. Maka semua perbuatan amal soleh jika ditinggalkan dengan sengaja kerana malas, tahu dosa ataupun malah bukan kerana ingkar dah, malah dah, tidak menjadikan seorang kafir kecuali meninggalkan solat saja, malah pun kafir juga. Dan pendapat ini dipilih oleh Imam Ahmad rahimahullah. Tapi kena bawa tu lah mahkamah agama bicara dah, bukan tu jatuh. Kita jatuh individu tepat je. Mengkafirkan ain orang tertentu dah. Dia kena berhujah ke apa dah. Adapun berhukum dengan selain hukum Allah merupakan sebuah amalan sebagaimana puasa, zakat, berbakti dan solat. Akan tetapi kerana para sahabat mengatakan bahawa tidak ada amalan yang jika ditinggalkannya dianggap menjadikan pelakunya itu kafir kecuali solat, kecuali sembahyang, sehingga meninggalkan berhukum dengan hukum Allah itu tidaklah terus mengkafirkan, akan tapi masuk dalam kufur asghar, kufur kecil, ataupun masih dosa besar lah. Dalil kedua dah, firman Allah SWT, "Aman lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Dan barang siapa tidak memutuskan berhukum dengan apa yang turunkan oleh Allah, maka mereka itulah orang kafir. Fa ulaika humul kafirun. Surah Al-Maidah ayat 44. Ijma' ahli tafsir dan para ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan kafir dalam ayat ini bukanlah kufur yang mengeluarkan seseorang dari Islam. Jadi ijma' ahli tafsir, ulama. Walaupun sebutnya fa'alaikumul kafirun, bukan lagi keluar dari Islam. Melainkan adalah kufur asghar, kerana para ulama mengatakan kufrun duna kufrin. Dalam hal ini juga didukung dengan perkataan Ibn Abbas radhiyallahu anhu yang berkata tentang ayat ini, "Innahu laysa bil kufri alladhi yadhhabuna ilayhi, innahu laysa kufran yankilu 'anil millah. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaikumul kafirun. Kufrun duna kufrin." Itulah. Bukanlah kekufuran itu seperti yang kalian sangkakan, maksudnya kafir akbar, betul-betul kafir lah.
fa'ala hukumul kafirun. Ayat tu. Sesungguhnya amal yang kami Allah, siapa-siapa tidak berhukum dengan hukum Allah, dengan apa yang turunkan oleh Allah, mereka itu orang kafir kalau kira tak? Tapi bukan lagi kafir besar. Bukan kekufuran yang mengeluarkan orangnya dari Islam. Dan barang siapa yang berhukum dengan selain hukum Allah Azza wa Jalla, maka dia adalah orang kafir. Kufur yang dimaksudkannya adalah kufur asghar, kufrun duna kufrun. Ad-Dihrul Hakim nombor 3219. Sebenarnya riwayat ini diperselisihkan oleh para ulama tentang kesihahannya. Riwayat Ibn Abbas ni lah. Kerana terdapat perawinya yang cacat, akan tapi para ulama menyebutkan bahawa kecatatannya itu tidaklah parah. Sehingga banyaklah ulama menghasan riwayat tersebut dari Ibn Abbas radhiyallahu. Bahkan banyak dari murid-murid Ibn Abbas seperti Taus, Ibn Kaisan juga berpendapat demikian juga, begitu juga Atta dan Ikrimah, anak murid Ibn Abbas belakang. Terlihat tafsir Baghawi jilid 3 muka surat 61. Dalil ketiga, yang menjadikan hukum asal berhukum dengan selain hukum Allah itu kufur akbar, kufur besar. Tak berhukum dengan hukum Allah kata kafir adalah orang-orang khawarij sahaja. Oleh kerana itu, dalil yang sebelumnya juga bertujuan untuk membantah orang-orang khawarij. Yang pertama kali menetapkan bahawa orang yang berhukum dengan selain hukum Allah SWT adalah kufur akbar. Bukankah orang Khawarij mengkafirkan Muawiyah dan kubu Ali bin Abi Talib? Muawiyah pekafir, Ali bin Abi Talib pekafir Khawarij ni. Inilah sikit-sikit kafir, sikit-sikit kafir dah. Kerana hukum Allah tu luas, bukan hukum hudud saja dah. Orang Khawarij tak anggap hukum hudud, semua hukum dah. Ketika itu Muawiyah dan Ali bin Abi Talib sedang bertengkar, maka masing-masing mereka mengirim dua perwakilan. Ali bin Abi Talib mengirim Abu Musa Asy'ari dan adapun Muawiyah mengirim Amr bin As. Ketika kedua utusan itu berunding, orang Khawarij mengatakan bahawa tidak ada hukum selain hukum Allah, sehingga mereka tidak redha dengan hukum dua orang perwakilan tersebut. Pihak Ali pun tak redha, pihak Muawiyah pun tak redha. Padahal kedua-dua utusan tersebut sedang berdiskusi dengan hukum Allah. Akan tetapi orang Khawarij mengatakan bahawa semua yang mengikuti perkataan dua orang utusan tersebut jadi kafir. Jadi puak Muawiyah, Amr bin As pun kafir. Puak Ali pun Ali bin Abi Talib pun Abu Musa Asy'ari pun kafir lagi ya. Maka jadilah Khawarij yang pertama kali menerapkan bahawasanya yang berhukum dengan selain hukum Allah itu kafir. Jadi sekali slogan ni, faman lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Kali jadi slogan parti ke apa. Jenis perangai Khawarij tak ada lah. Dan dengan asal ini pula lah mereka diberi slogan dengan sebutan Khawarij. Ali bin Abi Talib berkomentar tentang sikap orang-orang Khawarij yang mengatakan bahawa tidak ada hukum selain hukum Allah SWT. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Perkataan itu benar. Tetapi maksudnya untuk keburukan. Lihat tafsir lihat riwayat Muslim nombor 1000 ni benar. Hadis. Ya dah. Kalimat haqqin urida biha batil. Artinya perkataan itu yang benar dan ayat yang berbicara tentang itu ada dalam Al-Quran, akan tapi maksud mereka adalah untuk mengkafirkan Amr bin As, Abu Musa Asy'ari dan seluruh orang yang redha dengan keputusan dua hakamain tersebut. Itu maksud dia. Keadaan yang merubah status dari kufur asghar menjadi kufur akbar. Sebagaimana telah disebutkan bahawa berhukum dengan selain hukum Allah memiliki hukum asalnya hukum asghar, kufur asghar. Akan tapi dalam keadaan-keadaan tertentu status tersebut boleh berubah menjadi kufur akbar. Bilakah status kufur akbar itu terjadi, menjadi kafir sungguh mana? Maka kita boleh mengetahuinya dengan kembali melihat pada model orang berhukum dengan selain hukum Allah sebagaimana berikut. Pertama, orang yang membuat hukum atau undang-undang. Ada beberapa keadaan orang yang membuat undang. Orang yang mengakui dirinya bersalah dalam membuat hukum dengan selain hukum Allah. Ada dua keadaan orang yang mengakui kesalahannya dalam membuat hukum dengan selain hukum Allah. Pertama, dia tetap membuat hukum selain hukum Allah kerana syahwat atau kepentingan dunia. Orang yang seperti ini dihukumi kufur asghar. Dosa besar saja, tak sampai kafir sungguh lah. Lihat tafsir Tabari jilid 10 muka surat 367, Zadul Masir Ibn Jazi jilid 1 muka surat 503, dan yang demikian diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu.
Kedua, ia tetap membuat hukum selain hukum Allah, akan tapi bukan kerana syahwat dan dunia, melainkan untuk meminimalkan kemungkaran. Orang yang melakukan hal biasanya berdasarkan kaedah irtikabu akhafud dararain, menempuh kemungkaran yang teringat. Contohnya ada seorang yang berprofesional kerja sebagai pengacara atau hakim. Kemudian ada orang yang mencuri. Tentu negara kita tidak ada hukuman potong tangan bagi orang mencuri, akan tetapi kerana pelaku tersebut harus menjalani hukuman, maka paling tidak sang pengacara atau hakim menjatuhkan hukuman yang paling tidak. Hukuman tersebut boleh meminimalkan kemungkaran. Artinya kerana tidak ada jalan lain, maka sang hakim terpaksa memberikan hukuman kepada pelaku tersebut dan berusaha seadil-adilnya, meskipun tidak boleh mencapai darjat untuk menetapkan hukum Allah SWT. Maka orang seperti ini kita harapkan dia mendapatkan pahala. Orang yang meyakini bahawa dirinya tidak salah ketika membuat hukum selain daripada dengan hukum Allah. Dia kata tak salah punya. Ini beratlah. Lihat Majmu' Fatwa Ibn Taymiyah, jilid 3 muka 267 hingga 209. Ahkamul Quran Ibn Arabi, jilid 2 muka 107. Orang yang meyakini bahawa dirinya tidak salah ketika membuat hukuman selain daripada hukum Allah. Ada beberapa bentuk orang yang meyakini bahawa dia lakukan dengan berhukum dengan selain hukum Allah itu benar. Pertama, meyakini akan bolehnya membuat hukum sendiri selain hukum Allah. Maksudnya adalah seakan-akan dia merasai bahawa boleh untuk membuat hukum sendiri sebagaimana Allah SWT juga membuat hukum. Maka jadilah dia orang yang membuat hukum tandingan bagi hukum Allah SWT, dan telah jelas hukum baginya adalah kufur akbar, kufur besar. Yang kedua, meyakini hukum yang dia buat itu sama atau sederajat dengan hukum Allah. Orang seperti ini juga hukumnya kafir besar. Yang ketiga, meyakini bahawa hukum yang dia buat lebih baik daripada hukum Allah. Dan tentu orang yang jenis ini jauh lebih kafir dari model-model sebelumnya. Keempat, dia merombak dan menggantikan hukum secara keseluruhan dari hukum Allah menjadi hukum selain Allah, al-istibdal. Orang melakukan hal ini telah jelas kekafirannya, meskipun mengganti sebuah hukum hanyalah sebuah perbuatan. Akan tetapi para ulama menyebutkan bahawa tidaklah seorang yang mengganti hukum Allah secara total keseluruhan kecuali dia merendahkan hukum Allah SWT. Oleh kerana itu pula, tentu berbeza hukumnya dengan orang yang merubah hukum Allah dengan hukum yang lain yang hanya satu atau dua hukum sebahagian saja. Orang yang hanya mengganti sebagai hukum atau bahkan melanjutkan pemerintahan sebelumnya tidak boleh dihukumi kafir secara mutlak. Yang kedua, orang yang berhukum pada hukum selain Allah. Berkaitan dengan orang yang berhukum dengan selain hukum Allah, ada 3 model. Orang yang setuju dan merasa boleh untuk berhukum dengan selain hukum Allah. Ini golongan pertama lah. Model yang pertama, orang yang merasai boleh berhukum dengan selain hukum Allah, maka hukumnya adalah kafir kerana sama saja antara dia dan yang membuat hukum. Sama-sama yakini bolehnya berhukum dengan selain hukum Allah, dan ia kafir kerana meyakini bolehnya hal itu. Contoh yang seperti ini biasanya terjadi pada hukum warisan. Sebahagian orang tidak ingin menggunakan hukum Allah kerana merasa dengan hukum Allah maka dia tidak mendapatkan warisan atau dia hanya mendapatkan sedikit sahaja. Maka demikian secara hukum dia kafir. Orang yang tidak menyetujui, tidak setuju namun kerana darurat sehingga dia berhukum dengan selain hukum Allah SWT. Hukum orang yang berhukum dengan selain hukum Allah kerana darurat adalah tidak mengapa, akan tetapi dengan syarat dia tidak boleh mengambil yang bukan haknya. Contohnya seperti seorang yang tinggal di negara kafir. Kemudian ada orang berbuat zalim kepadanya. Maka dia harus melaporkan pada kepolisian, polis tempatnya agar kezaliman itu berhenti atau hartanya aman. Meskipun hukum di negara kafir tersebut adalah hukum taghut, akan tetapi dia mestilah melapor untuk mengurangi kezaliman yang dia alami. Namun ketika pemerintah setempat telah mengeluarkan hukum, kemudian ternyata keputusan diberikan oleh pemerintah kafir tersebut melebihi hak yang dia harus dapatkan, maka dia tidak boleh mengambil kecuali haknya yang sesuai dengan syariat Islam. Contoh lain, jika seorang isteri meninggal, ditinggal suami, mati suaminya, kemudian hartanya diambil seluruhnya oleh ahli waris yang lain, kemudian dia melapor pada pemerintah. Kemudian pemerintah memberikan keputusan bahawa dia mendapat 50% dari harta warisan yang ada, maka dia tidak boleh mengambil seluruhnya. Kerana dia tahu seseorang itu hanya mendapat 1/8 dari harta waris suaminya, maka dia mengambil lebih 1/8, maka dia berdosa. Orang yang setuju untuk berhukum dengan selain hukum Allah namun mengakui kesalahannya. Orang yang bersetuju untuk berhukum dengan selain hukum Allah namun di sisi lain dia tahu bahawa dia melakukan kesalahan,
maka dia tetap dihukumi telah melakukan dosa besar kufur asghar. Subhanallah. Dari sini kemudian kita fahamilah bahawa tidak ada yang boleh membuat hukum secara sempurna kecuali Allah SWT. Lihatlah manusia di dalam diri mereka, mereka tidak pernah ada rasa puas. Terkadang mereka menggunakan satu hukum dan terkadang mereka menggunakan hukum yang lain pada perkara yang sama. Bahkan ketika berdatangan hakim baru, maka hukum tersebut pun kemudian pasti akan ada perubahan. Dari waktu ke waktu, bahkan sampai perubahan tersebut menjadi bahan tertawa orang lain. Oleh kerana itu, sebagian para ulama mengatakan bahawa hukum-hukum yang dibuat oleh manusia itu disebut seperti sampah pemikiran. Dia dipakai kemudian rosak lalu diganti yang baru. Demikianlah keadaan hukum yang dibangun selain di atas hukum Allah SWT, kerana sejatinya tidak ada yang mengetahui kemaslahatan kebaikan manusia kecuali Allah SWT saja, dan kerana manusia sendiri tidak boleh mengetahui hakikat untuk dirinya secara keseluruhan, terlebih lagi maslahat orang lain. Namun perlu untuk diperhatikan. Mana kita nampak? Ini nampak juga. Namun perlu untuk diperhatikan bahawa meskipun hukum asal kufur asghar, kufur kecil tersebut boleh berubah menjadi kufur akbar. Kalau itu terjadi, maka kita tidak boleh mengkafirkan nasa secara ta'yin tertentu, individu tertentu. Memvonis kafir kepada person individu tertentu. Akan tapi kita haruslah menegakkan hujah dahulu. Contoh sederhana adalah seperti Khalifah Al-Ma'mun. Khalifah Al-Ma'mun kala itu berhukum dengan selain hukum Allah, dengan mengatakan bahawa Al-Quran adalah makhluk, dan bahkan dia menyuruh orang mengucapkan demikian. Perbuatannya ini adalah perbuatan kekufuran. Akan tapi Imam Ahmad rahimahullah tak kali itu yang diseksa kerana tidak mahu mengikuti perintah Khalifah Al-Ma'mun, tidaklah mengkafirkannya. Kerana Imam Ahmad tahu bahawa pada diri Khalifah terdapat syubhat sehingga tidak boleh dikafirkan secara langsung. Maka dari itu, meskipun hukum dari hukum kufur asghar boleh berubah menjadi kufur akbar, kalau seorang terjerumus dalam hal ini, maka tidak boleh kita kafirkan secara langsung individu tertentu, dan harus menegakkan hujah dan menghilangkan syubhat dahulu. Kerana perkara-perkara penyebab berubahnya hukum asal menjadi kufur akbar merupakan hal yang samar bagi mereka. Betapa banyak pemimpin yang tidak mengerti tentang masalah agama Islam sama sekali, maka harus ditegakkan hujah terlebih dahulu dan jelaskan agar mereka sedar. Namun sekali lagi bahawa itu pun kalau mereka terjerumus dalam hal ini. Kesimpulan, keadaan yang berubah satu hukum yang berhukum dengan selain Allah. Pertama, orang yang membuat hukum atau undang-undang. Yang kedua, orang yang berhukum dengan hukum selain Allah. Orang yang buat undang ni meyakini dirinya salah dalam membuat hukum dengan selain hukum Allah, dia tak ada salah. Ataupun tetap membuat hukum kerana syahwat dan kepentingan duniawi, tetap membuat hukum untuk menimbulkan kemungkaran, gitulah kufur asghar. Dia diharapkan mendapat pahala kan. Okey, lepas tu yang kedua ada orang yang membuat hukum atau undang-undang ni meyakini dirinya salah dalam membuat hukuman. Gitulah. Meyakini yang kedua ni meyakini bahawa dirinya boleh membuat hukum dengan selain hukum Allah. Yang pertama dah. Yang kedua meyakini akan bolehnya membuat hukum selain hukum Allah. Yang meyakini hukum yang dibuat sebanding dengan hukum Allah. Meyakini bahawa hukum yang dibuat lebih baik daripada hukum Allah. Mengganti hukum secara keseluruhan dari hukum Allah kepada hukum selain Allah. Okey, soal lagi kufur akbar akidahnya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.